Saya Asyik Syaril, pemilik kenderaan Ford Fiesta. Saya berasal daripada Gombak. Alhamdulillah sekarang saya berada di LEPAK EXHAUST. Yeah. Okay, bagaimana boleh mengenai LEPAK EXHAUST? Alhamdulillah member yang rekomendkan. Tanpa rekomend saya tak ada kat sini. So, saya rekomend kepada kawan-kawan yang sana boleh datang ke LEPAK EXHAUST. Kita punya local punya pekerja, yeah. Ni, 5 bintang lah kan. Sebab abang ni semua layan, sempoi. Kita nak tanya semua dia jawab lah. Tanya tu free saja. So lepas dah tanya tu, so kita dah fikir balik malam tu besok kita buat terus. Oh, kerja TikTok, kemahiran tinggi. So buat pun cun, dia bateri tu lawa. So nice lah untuk tahan lama sikit lah, tak adalah bocor semua tu. Oh, harga macam ni. Berbaloi lah dengan kita punya bayaran, dengan kita punya apa, hasil tu lah, bagus lah. So, memang recommend. Oh, konsultasi ni, so dia bagi nasihat tu, apa yang kita nak kena buat, itu nak buat, dan keburukan dia dan kebaikan dia selepas tu lah. Itu yang best tu. So, kita boleh go forward lah untuk nak ni ke nak itu. So, kepada kawan-kawan sana, boleh datang ke LEPAK EXHAUST Food System. Di mana? Di Batu Cave. InsyaAllah datang, ajak kawan-kawan ramai. So, kita ada dedikol yang akan layan anda sepenuhnya. Bersama kami di LEPAK EXHAUST. Ya. Yeah. Saya nak bagi tanam lengkap dengan ini. Sebelum dan selepas sangat beza.
So make sure korang kena buang Catalite tu. So datang ke Lepak Exhaust.